Baiklah, terkini maluri banjir lagi. Nampaknya hujan lebat petang tadi telah menyebabkan beberapa kawasan Ceras, Kuala Lumpur termasuk di Taman Maluri sesak teruk. Perkongsian foto di beberapa platform media sosial termasuk Twitter dan Instagram kini mula menjadi trending di internet. Hujan lebat dan banjir turut menyebabkan air melimpah masuk ke dalam sebuah pusat membeli belah di Taman Maluri sehingga ke ruang meletak kenderaan. Pengguna jalan raya diharap bersabar dan berhati-hati ketika menyelusuri kawasan banjir.